KDTV, KPM. Road Sukses Success SPM 2021. Kami bersama dengan anda selama satu jam ini dengan saya, Akmal Nazri. Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, what's up everybody. Semua apa khabar? Sihat ke? Alhamdulillah. Ingat kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP. Seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap sentiasa memakai pelitup buka. Dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, hari ini subjek kita nak belajar adalah subjek geografi. Apabila kita sebut subjek geografi ini, saya pasti yang orang kata peminat seti di TV ini dah tahu dah cikgu apa. Ha, yang daripada itulah daripada cikgu bentung tu, Ah, nak tahu siapakah guru ini. Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. Itu dia. Ha, saya pasti semua dah kenal lah dengan cikgu ini. Jadi tanpa membuang masa lagi, saya perkenalkan dengan cikgu Fit. Ah, cikgu Fit. Sorry, cikgu. Okay, Assalamualaikum. Dia kat belakang sana tadi. <laughs> Waalaikumsalam. Cikgu apa khabar? Sihat? Alhamdulillah terlebih sihat sikit. Alhamdulillah. Sihat okay, ini alhamdulillah. Ini dah kali ke? Hmm, dah banyak kali dah, cikgu. Hmm, sebelah tangan lebih kot. Ah, Dah <laughs> okay. tangan Dia kata kira. cikgu ni teringin nak jadi host kat Didik TV. Betul ke cikgu? Hmm, teringin tu, ingin, tu ah, tidak. Tapi ah, berhajat. InsyaAllah. Ya. Mana tahu mana satu nanti <laughs> kan. Boleh host program sendiri kan. Ah. Wow. <laughs> Okey. Nampak tak? Ah, Boleh-boleh semua kan. Cikgu, hmm. hari ni kita nak belajar uh, geografi. Yes. Bab yang ada lapisan-lapisan kerak -lapisan uh, bumi tu berlipat-lipat tu, berlipat-lipat berlipat-lipat, nah, berlipat jadi apa yang lipat uh -uh. kita tengok depan ni lah, ha, semuanya okay. sekejap lagi lah. tapi kan cikgu, kita tahu kan, uh, yelah format pun dah berubah kan. Yeah. jadi macam ni cikgu, pelajar-pelajar ini dia punya feedback dengan format KSSM di uh, subjek geografi dia orang ha. ok ke tak okey sebenarnya cikgu sebenarnya okey okey <laughs> okay. kita kena stress positif, ha. okey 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 dan terus ok lah walaupun berubah sedikit, mm -hmm. tapi masih mengekalkan konsep-konsep yang sama lah. Cuma okay. ada berubah sikit je. Ha, ha, tak adalah ada banyak, banyak. Banyak, kan? ada lah banyak sangat kan? Tak adalah banyak sangat. InsyaAllah okay. mereka boleh mencapai kecemerlangan. Baik. Itu dia. Okey dan sekarang ini seperti biasa kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi kami nak lakukan sanitasi dulu. Jadi cikgu kita boleh ke sini macam biasa? Okey jom. Alright. Silakan cikgu. Ha, itu dia. Cikgu jalan macam ahli parlimen lah cikgu. Ha, tangan kena belakang lah. <laughs> ha. <laughs> okay. Tangan kena belakang. Silakan cikgu okay, saya gunakan dia lebih kan. dahulu. Okey. Ha, ha. Alright. Dan ikuti dengan saya pula. Alright insya-Allah kita uh, orang kata minta dijauhkkanlah kan insya-Allah benda yang saya pasti okay. semua tahu dilindungi dilindungi yup okey cikgu kita uh, dah tahu dah kan okay. macam tadi cikgu ada mengatakan apa ini uh, pandangan cikgu terhadap uh, subjek geografi ada yang hmm. kata senang, ada yang kata susah. Ini hmm. kita nak tengok sekolah pilihan hari ini, cikgu. Katanya okay. daripada sekolah cikgu betul ke? Ha uh, ya, daripada sekolah SMK Sulaiman Bentong Pahang. Ha. Iya, yeah. ha. yeah. ini ini semua anak-anak murid -anak cikgu ni. Yes. Ha nampak. Anak -anak. Ha nampak. Mereka ada dekat okay. belakang dah ni. Ha. Belakang. Assalamualaikum. Okay. Apa khabar? Eh anak-anak. Ha ada mereka juga. Ramai anak-anak cikgu. <laughs> <laughs> Okey, ini dia. Yeah. Mana dia ni? Ha kita nak berkenalan dengan yang pertama ni, Alifa Iliana. Betul ke Alifa? Ayah. Ya. Hai, cikgu ya. nama saya Nor Alfa Eliana. Okey, itu dia pelajar yang pertama kita dan seterusnya siapa nama katanya Harry Harry Potter nama dia. Harry Potter. Harry Potter. Ah. Ha. Cari nak sebut tu? Hai. Selkom nama saya Siti Sofia Farhana. Oh. Ah. <laughs> Okey, awak memang minat Harry Potter ke macam mana? Ah. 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 <laughs> Okey, baik. Orait, yeah. seterusnya kita ada ini. Syamim Hilmi, mm. betul ke namanya? Betul ya saya. Oh. Baik, saya nama eh. mm -hmm. Syamim Hilmi bin Ismail. Okey, Syamim, awak cerita-cerita nak jadi apa Syamim? cita cerita saya nak jadi pemain bola sepak. Huah, oh. baik, baik, baik. Okey, seterusnya ah ni, Alisa. Ya. Yeah. Ah. Ah, uh, kenal kita orang. Mhm. Cita-cita awak nak jadi apa? Uh, jadi fotografer. Oh, oh. baik oh, cikgu. Okey, seterusnya dekat bawah pokok durian ke pokok mangga ni? <laughs> Bawa pokok mangga ni tu. Ah. Oh, okey. Ah, uh, kenalkan diri. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Fadil Melu Melusapri. Okey, cerita-cerita awak? jadi saya ingin menjadi bomba. Oh. oh baik. Okey. Yang terakhir sekali siapa namanya? Assalamualaikum. Ah, Nama saya Muhammad Idham bin Muhammad Katsiri. Okey, cerita-cerita awak? Cerita-cerita saya saya nak jadi seorang pemain gitar. Oh, Wah, artis. Ah, <laughs> slash mukut. Yes, tak tahu Mungkin. Ah, Okey, ini dia. Cikgu, <laughs> antara pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini daripada Sekolah Menengah kebangsaan Sulaiman Bentong Pahang. Baik, kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan mulakan kita punya pembelajaran kita bagi subjek geografi bersama dengan Cikgu Fitri. Anak sebenarnya kepada selepas ini dalam Rute SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Bagi saya seronoknya mempelajari subjek geografi ini adalah kerana kita dapat mengetahui fenomena alam dan organisasi ruangan berasaskan interaksi manusia dengan alam sekitar fizikal dan manusia Bagi saya kepentingan mempelajari subjek geografi ini adalah kita dapat menyelamatkan alam sekitar dengan cara mengaplikasikan ilmu geografi dalam kehidupan seharian. Bagi saya, subjek geografi amat menyeronokkan kerana ianya melibatkan haiwan, manusia dan juga alam sekitar. Tidak lupakan juga, guru yang sangat sporting dan santai dapat mengajar kami supaya menjadi pelajar yang cemerlang. Menarik subjek geografi ini pada saya ialah dapat memahami fungsi alam sekitar dalam kehidupan sehari manusia. Selain itu, saya juga dapat mengusir dalam bidang kemanusiaan. Dengan ini, saya dapat meningkatkan rasa menghargai terhadap bumi dan alam sekitar yang lain. Bye. Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Itu dia pandangan pelajar mengenai subjek geografi. Baik, jadi cikgu, saya yeah. rasa ramai dah tak sabar ni cikgu macam mana kita orang kata nak tackle bagi bab ini. Ya, yeah, Dan nak seterusnya, nak tackle betul-betul uh -uh. jangan sampai rebah. <laughs> lah. Jangan sampai rebah. Tackle betul-betul. <laughs> Nampak? Dulu hmm. nak bagi pick up line pun takut. Sekarang. <laughs> Okey, jadi cikgu pun dah bersedia, pelajar-pelajar pun dah bersedia eh, saya Allah. pasti. Pelajar-pelajar di rumah juga dah bersedia jadi tanpa membuang masa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan subjek geografi bersama dengan cikgu Fitri. Dipersilakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Sama-sama. Okay. Uh, sebenarnya rasa bangga, rasa teruja, rasa seronok sebenarnya dapat bersama Akmal pada hari ini. Uh, cikgu nak apa je? Ayat, ayat, ayat bodoh sikit kan. Okey, so uh, kita teruskan hari ini kita punya uh, agenda tajuk dalam mata pelajaran geografi Road to Success SPN 2021. Ya, cikgu. Okay. So, kita teruskan. Hari ini kita akan masuk bab yang keempat. Mm -hmm. okey? Bab yang keempat iaitu pergerakan plek tektonik. Ah, ha, okay. okay. ha, Jangan, jangan salah sebut lah. Okay. Ya. Plek tektonik. Jangan tiktok pula kan. Ah. Ha, tektonik. Okay, bagaimanakah plek tektonik ini? Kita akan terus Uh, mengembara sebentar lagi okey okay, di mana kita akan mengkaji geografi fizikal okey fizikal ini maksud apa yang wujud secara semula jadi mm -hmm. di bumi kita ini okey ha uh, so apakah yang akan murid pelajari yang murid-murid yang depan saya bersama saya ni nama orang ni mm -hmm. uh, dan di rumah seluruh negara yep. okey yang menyaksikan rancangan didik TV ni apa yang murid-murid akan dapat pelajari yang pertama adalah menjelaskan kerak bumi Ha, bumi kita ni ada kerak, bukan nasi saja ke mana? Okey, mantel dan teras bumi. Jangan salah sebut, bukan mental. Okey, mantel. Okey, mental tu melibatkan fikiranlah. Okey, ya. mantel dan teras bumi. Yang kedua, teras bumi dalam struktur bumi. Okey, yang kedua adalah menghuraikan kesan pergerakan plate tektonik. Hmm. Ah, plat tektonik dia bergerak dia macam satu lapisan uh, atas di bawah tu dia ada lapisan lain menyebabkan plat itu akan bergerak mm -hmm. kita akan tengok menganalisis kesan tsunami gempa bumi dan letusan gunung berapi terhadap manusia serta langkah mengurangkan kesannya so uh, bagaimana plat tektonik akan menyebabkan kejadian tsunami gempa bumi dan letusan gunung berapi okey hmm. anak-anak di rumah pernah tengok tak letusan gunung berapi atau aku ni pernah tengok tak letusan gunung berapi secara live depan mata oh tak pernah cikgu saya Aha, tengok dalam video, saja. dalam video je dalam video je kenapa tak pernah uh, mungkin tidak berkesempatan lagi tidak berkesempatan lagi <laughs> okey anak-anak mungkin ada jawapan kenapa tak pernah uh. tengok letusan gunung berapi depan mata kita uh. sebab Gunung berapi tak ada dekat negara kita. Yes. Sebab yeah. gunung berapi tiada. Tak wujud di negara kita ni. Okay. So, kita tak boleh nak tengok lah. Okay. Yang mungkin berlaku di negara-negara berhampiran dengan negara kita. Itu negara jiran kita lah. Okey. Yeah. Okay. So, kita teruskan. Struktur bumi. Struktur bumi adalah bagaimana bumi ini terbentuk. Okay. Bumi terbahagi kepada tiga lapisan. Okay. Tiga lapisan. Kalau dua gini pis. Ini tiga. Okay. Tiga lapisan utama iaitu yang pertama adalah kerak bumi di luar. Ya. Yep. Okey, pernah masak nasi Akmal? Kamu cikgu. Ha, nah, pernah masak nasi kan semua C pernah. Pernah yeah, masak cikgu. nasi ataupun pernah beli nasi? Okey, biasanya dia ada kerak di luar tu. Betul. Kerak tu lebih keras berbanding dengan yang biasanya di dalamnya. Kita biasa di dalam kerak kita kerak tu kita tak makanlah hmm. sebab keras eh. Kan? Okey, dalam tu lembut. Ha, begitu ke bumi, dekat luar ni adalah lapisan yang keras. Itu dia panggil kerak, mm -hmm. kerak bumi. Yang kedua adalah mantel. okey? mantel ni dia lembut dan dia uh, panas. Dia panas. okey? Ha, yang ketiga adalah teras luar. Yang keempat, teras dalam. Tadi cikgu sebut tiga lapisan. Ya. Yeah. Ha, tapi kenapa ada empat? Sebab teras luar, teras dalam ini dia merupakan teras bumi teras bumi ni di terbahagi pada dua pula, teras luar dengan teras dalam. Dalam. So jadi untuk murid-murid, calon-calon SPM, terutama bagi tahun 2021 merupakan generasi pertama yang menggunakan sukatan baharu iaitu KSSM. Mm -hmm. so dia hampir sama juga dengan KBSM, benda yang sama murid-murid pelajari, ini adalah perkara asas yang perlu murid-murid ketahui. Okay. tak boleh kalau tak tahu? boleh. Ha, tapi tak dapatlah kecemerlangan yang diimpikan. Ha, Okey kerana apa? Kerana fakta ini adalah fakta yang perlu dike, diketahui Okey, akan pun kena ketahui juga ni, wajib ketahui. Yeah. Ha oh, sebab dulu uh, hanya tiga je cikgu kan? Eh? Waktu KBSM eh? Sama, sama je. Oh sama ha, Sebab dia bahagikan kepada dua tadi. Okey, okay, bumi itu terbahagi kepada dua, luar dan da dalam. Dan dalam. Okey, okay. okay, anak-anak. Ha hmm. di rumah boleh follow Okey senang saja sebenarnya. Okey, okey senang saja. Ya. Boleh saya teruskan? Boleh cikgu, silakan. Oh, dapat macam ter ter macam tersengguk apa, tersengguk tu. Okey. Cikgu, okay. awal lagi cikgu. Awal lagi. Ya. Okey, kita teruskan. Okey, lapisan kerak bumi. Nah, mm -hmm. okey yang pertama tadilah daripada struktur tiga yang utama tadi. Yep. Lapisan luar bumi yang bersifat pejal dan keras. Mm. Okey, pejal dan keras. Keras. Okey. Ah, okay. so terbahagi kepada dua iaitu mm. Sial dan sima jangan uh, tersalah tafsir okey kita yeah. bagi tahu sial ni ada uh, terms dalam geografi saya tahu dia aluminium okay. something something cikgu uh, aluminium something something kita tengok apakah yang something itu nanti ha ah. okey <laughs> okey so ini adalah lapisan kerak bumi kaya dengan silika dan aluminium dikenali sebagai sial sial ni adalah singkatan perkataan silika Si itu silika Okey. Al tu aluminium. Okay. Nah, so uh, sebab kalau nak panjang silika aluminium mungkin uh, tak ni. Uh, tapi ini term bukan yang saya ke cipta sendiri. Ini adalah terms yang uh, diguna secara global lah. Okey. Okay, diguna secara global dan ia wujud dalam sukatan dan soalan peperiksaan. Okey. Batang utama adalah granit. Batu granit tahu tak batu granit ni apa? Tahu oh, cikgu. Apa? Dia batu yang granite tu cikgu. Ah batu yang granite tu cikgu. Ya. Okey, ada kat rumah tu Alisha, apakah ha. batu granite? Dia dia simpan cikgu batu granite ni. Ha, disimpan. Biasa, kecil -kecil dia simpan. Biasa kecil-kecil tu biasa main lama lambung lah biasa. Batu, ha. batu se seremban. seremban ke seremban? Seremban. Seremban. Okey, seremban. Ha. Seremban. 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 Okey, itu batu biasa mainkan balik ha. lambung-lambung tu kan. Itu adalah salah satu contoh batu granite dan digunakan dalam Uh, membuat jalan raya dengan lebuh rayalah. Ha yeah. uh, tu yang biasa buat jalan raya itu adalah batu granit. contohnya. Okey. Mm -hmm. uh, yang seterusnya kita tengok lapisan yang dikenali sebagai sima. Sima ni adalah gabungan daripada perkataan silika dan magnesium. Okey. Okey, si itu silika, ma tu magnesium. Ya. Yeah. Okey, batuan utama adalah basalt. Basalt ni batuan dalam dalam bumilah. Mm -hmm. Dalam bumi sebab dia duduk di lapisan yang dalam okey uh, saya tak nak bagi contoh uh, tak ingatlah contoh apa kan okey banyak kegunaan batu basat ni uh, terutama dalam apa uh, penghasilan barang-barangan uh, di rumahlah okey uh, lapisan mantel okey saya ulang balik mantel bukan mental okey mantel, lah biasanya uh, kita selalu sebut mental lah tapi boleh gunakan sebagai cara untuk kita mengingat okey okay. mental duduk di dalam ah. kan dalam kepala kita kan ada ada tempurung kelapa eh tempurung kepala, kepala. <laughs> okey di dalam tempurung kepala ada <laughs> otak betul betul okey otak tu duduk di bahagian dalam kepala betul ya okey so mantel mantel ni berkaitan dengan mental mental ni berkaitan dengan otak so diduduk duduk hmm. di dalam, dalam. so susah nak ingat mental dulu ke kerak bumi dulu mm -hmm. ha so mantel ni duduk di dalam kerak tu di duduk luar kerak ni umpama macam tempurung kepala kepala cikgu. kepala kita kepala cikgu kepala okey ke kepala okey yeah. lapisan mantel ha nah, ni lah saya yang saya kurungkan itu okey di bawah lapisan kerak bumi di bawah betul okey terdapat lapisan astenosfera yang mengalami arus perolakan yang boleh menyebabkan gempa bumi setelah letusan gunung berapi okay. Biasanya kalau kita didihkan air Yeah. Betul, kita akan nampak air itu macam menggelegak. Menggelegak. Begitulah ah, perumpamaan arus perolakan di bersentiasa menggelegak sebab dia panas. Mm -hmm. ah, Okey, barulah ada lapisan kerak bumi. bumi. Mm -hmm. so, bila lapisan kerak bumi itu dia terletak akan keluarlah cecair tadi. Mm -hmm. ah, Okey, seterusnya boleh menyebabkan wujudnya gunung berapi. Dan kalau akan mungkin pernah pergilah kolam air panas semula jadi. Pernah? Tengar pernah, Cikgu. Okey, kolam air panas semula jadi itu adalah Uh, hasil daripada batuan yang terkena dengan lapisan mantel ni ha hmm. okay, menyebabkan dia memanaskan air secara mata air jadi. secara ha. semula jadi mewujudkan kolam air panas okey di Malaysia ada tak kolam air panas ada cikgu kat okay. bentong ada kat bentong kan ya. kat bentong ada kolam air panas itu juga boleh memungkinkan hmm. berlakunya pembentukan gunung berapi dekat Malaysia Oh. Ha, memungkinkan saya tak kata ia akan berlaku. Oh, okay. Tapi mungkin boleh menyebabkan terbentuknya gunung berapi sebab kita tengok adanya kolam air panas. Mm -hmm. okay. ya, Secara semula jadi. Secara semula jadi. Mungkin hmm. kolam itu adalah berhampiran dengan retakan kerak bumi hmm. yang menyebabkan nanti lapisan mantan ini mengeluarkan magma, cecair gunung berapi. Ah. Hmm. Okay. Ha, tu yeah. sebab kita belajar bukan sekadar untuk uh, peperiksaan mm -hmm. tapi belajar untuk kehidupan kita seharianlah okey yeah. ketebalan 2900 km okey 2900 km kilo, dalam ha kita mm. kalau daripada johor nak ke perlis berapa kilometer kemah uh, a johor ke perlis jo uh. dalam 800 ke uh. lebih lagi Eh, panjang sangat tu lepas panjang. tu. <laughs> ha. Panjang sangat tu lepas Kalau 800. KL Johor, 400 lebih. Ha, 400 lebih. Ha. Mungkin dalam lah, 600, 700 tu. Saya 600. pun tak lah. ingat lah. Nanti kita waste. Nanti kita yeah. kita Google cari lokasi dia. Suhu ha. ha. okay. So, antara 800 darjah Celsius hingga 1,600 darjah Celsius. Hmm. Ha, takat didih berapa? Ha? Kita nak tanya anak-anak. Ala ah, Akmal jawab dulu ah, oh, segala. Okey okey okey. Okay. Kita reverse balik kita reverse balik. Okey. Apa okay. Cikgu apa soalan tadi cikgu? Takat didih berapa ah? Takat, didih, didih berapa cikgu, suhu eh? takat didih? Ha, berapa? Ah, kita boleh tanya. eh? Alifa hmm. uh, Liana? Hmm. Alifa? Ha. 100. 100. Eh ah. macam pernah dengar jawapan ni cikgu. Agak macam saya macam Bila? sebelum tu mungkin di Javu, <laughs> oh <or> di Javu. Okey <laughs> okay, macam pernah dengar. Okey 100 takat didih tapi ya. suhu di lapisan mantel ni boleh mencecah sehingga 1600 darjah Celsius. Uh, panas dia ha, sangat panaslah. Itu adalah satu 10 je panas yeah. dia. Okay, ha, so kita tengok dipisahkan daripada kerak bumi oleh lapisan ketak selanjaran Mohorovicic. Ha ni. Ada ha, yang tanya bagaimana makna uh, wujudnya perkataan ketak selanjaran? Tak selanjaran yang maksudnya uh -huh. tak stabil. Okey, okay. okay. Mohorovicic ni mungkin orang yang bagi nama ni lah nama dia Mohorovicic ha bagi mungkin nama eh. mungkinlah mungkinlah jangan cakap saya buat fakta lain pula ha ni yeah. mungkin okey ha, so macam mana nak ingat eh? ingat okay. apa cikgu lapisan ketak selanjaran mohorovisi ini ha. wujud di mantel km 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 okay, km sebab tadi ada ada lagi satu lapisan dipanggil lapisan ketak selanjaran Lepas ya. Lah. Ha, kita tengok <laughs> lepas ni. Okey. Ha, lihat seterusnya. Okey, saya rasa saya tidak terlalu laju kot. ataupun tidak terlalu perlahan. Okay, kita teruskan lagi lapisan teras bumi. Anak-anak okay. di rumah boleh faham ke? Hmm. Semua senyap, senyap. Ha. Cikgu boleh tanya cikgu. mereka orang dekat cikgu. rumah cikgu. Ha, okey. Ha, kita kita ada teknologi baru. Cuma cikgu baru. tanya nanti boleh. mereka orang akan jawab. Boleh tanya? Oh, boleh ha. jawab. Jawab cikgu. sendiri? Saya dia boleh dengar. Sendiri. Ha, saya boleh dengar. Okey. Okey, nanti saya jawab <laughs> dalam mimpi. Okey, lapisan teras bumi, tadi lapisan yang kedua. Mm -hmm. Ini lapisan yang ketiga. Okey. Lapisan teras bumi dia terbahagi kepada dua. Ya. Yeah. Okey, ada dua dikenali sebagai la, sebagai barisfera. Hmm. Okey, di bawah lapisan mantel dan dipisahkan oleh garisan ketak selanjaran Gutenberg. Ah. Ah, ha, ni. Tadi ketak selanjaran Mohorovicic. Ya. Ah, ha, itu di mantel semua murid-murid kena calon-calon kena faham, kena kena ingat. Yeah. Okey, kalau Mohorovicic mantel, kalau Gutenberg tu adalah lapisan teras bumi. Ah, ha, jangan tertukar. Sebab kadang-kadang soalan ini nampak simple dalam SPM, yeah. tapi sebabkan kita uh, tidak mengingat fakta tersebut menyebabkan kita tergelincir tak boleh jawab. Soalan uh... simple je, tapi sebabkan kita tak ingat fakta ini kita tak boleh nak nak jawab. jawab. Okey. Boleh ha? Oh, okey. Alisha, okey Alisha. Ida Ham? Ida Ham okey ya? Huh? Okey go okey go. Ah, okey. cikgu okay, yang ha. dekat bawah pokok manggis ni ah, dia Faris. seruap je cikgu. Ha Faris. Ha <laughs> ah, Faris. <laughs> okey yeah, Faris. Okey go. Faris okey okay, okay, Faris. Okay, Faris okey ah. Huh? Ha. Okey. Kalau so. lapar petil lah dulu buah manggis kat atas ha. kepala. Kalau lapar boleh lah hirup-hirup udara segar dekat luar tu ya. Yeah. Okey. Okay, silakan cikgu. Saya so, teruskan. Terbahagi pada dua tadi iaitu teras luar dan teras teras dalam. Yeah. Okey. So lapisan teras luar. Ha ni kat kat yang warna kuning tu. Ha mm. warna kuning tu. Batuannya dalam bentuk cecair, batu tapi cecair. Oh. Okey, dia batu eh tapi cair dalam bentuk cecair. kerana dia terlalu ke dalam dan dia panas. Ya. Yeah. Sampai batu tu cair. Okey. Dan ketebalannya 2250 km ke dalam. Macam mana eh dia orang boleh tahu ah? Eh? Kedalaman ni berapa? Kedalaman ni berapa? Okey kerana ada kajian saintis. <laughs> yeah. Okey pada bahagian-bahagian yang ke, bidang kemahiran kepakaran mereka sehingga boleh mengkajilah berapa kedalaman dan sebagainya. Ah yeah. jangan cakap betul ke cikgu ni kan. Pakai ni ini adalah asaskan kajian yang dijalankan oleh saintis-saintis okey berkaitan dengan lapisan struktur bumilah. Mm -hmm. Okey suhu so, boleh mencapai 3000 tadi 1600 je yang ni 3000 darjah Celsius lagi panas ah ha, lagi panas okey dua kali ganda hampir dua kali ganda daripada suhu di lapisan mantel tadi okey lapisan teras dalam yang warna merah tu okey jadi daripada batuan pepejal ketebalan 1230 km suhu boleh mencapai 5000 fuh lagi panas 5000 darjah Celsius saya tak dapat nak bayangkallah Okey, RM5,000. Sedangkan kita kena air panas yang kopi uh, O oh, yang tak berapa, nak 100 darjah Celsius, baru mungkin dalam 50 darjah sesa tu pun kita rasa panas. Yep. Uh, ini RM5,000. Mungkin hancur lah kalau kena ke kita. Okey. Okay. Betul. Uh, kenapa perlu ke kita tahu ke ni? Adalah uh, kita uh, mengetahui, menghayati. Okey, menghayati uh, bukan sekadar untuk perasaan, tapi untuk ilmu yang kita uh, untuk kita syukuri sebenarnya. Hmm. Okey. Okey, so Okey, cikgu. Ah, ha, ni SPM sebelum 2005 sebelum tu. Ah, sebelum hmm. tu cikgu, sebelum kita nak pergi ke soalan ni ha, kan tadi cikgu ada banyak kali uh, cakap cikgu nak tempurung kelapa cikgu Aa, tempurung eh. tempurung Jadi, kelapa. Okay. <laughs> saya akan pergi cari dulu tempurung kelapa untuk cikgu Fitri. Okay. Pada sebenarnya selepas ini kita akan sambung balik dalam Road to sukses SPM 2021. Mana nak cari tempurung kelapa ni? Kat mana cikgu nak cari? Ada. Sidik TV KPM Sidik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Dr. Sukses SPM 2021 bersama dengan saya dan juga Cikgu Fitri dalam subjek geografi. Cikgu, <laughs> saya tak saya tak jumpa. Cikgu tempur apa kat kedai cikgu. cikgu. Mungkin sebab uh, bukan musim dia. Oh, bukan musim <laughs> bukan dia. Bukan musim dia, tak jumpa lah. <laughs> Okey, cikgu. Ini okay. kita dah masuk ke soalan ni. Tadi kita dah hmm, belajar hmm, dah, kan. Hmm, hmm, uh, uh, berapa kerak ada. Berapa uh, yes, suhu betul. panas dia. Ha. Dan sekarang ni kita nak uji pelajar-pelajar kita ni, cikgu. Betul? Ha, nak uji. Ha, okay, uji go, sikit cikgu. lah. Eh? Uji kaji. Ha, Okey. Okay. So, kaji. ini contohlah SPM tahun 2005. Yeah. Kenapa cikgu ambil yang lama? Sekarang dah 2021. Oh, Okey, menunjukkan bahawa soalan dia boleh diulang-ulang cuma mungkin diubah bentuk ayatnya hmm. okey tapi pengetahuan atau konten adalah konten yang sama okey okay, ya sama, sama cuma dia berubah sedikit mungkin kalau dulu bab duduk di bab 2 bab 3 hmm. sekarang duduk di bab 4 macam tu okey so kita tengok SPM 2005 soalan objektif objektif okay. ni adalah soalan yang paling senang atas dunia ya yeah sebab diberi soalan diberi jawapan hmm. pandai-pandailah pilih <laughs> ha, bulatkan so, sahaja okey sekiranya so anda pandai memilih yeah. mem memilih dengan cara yang betul yep. akan menyebabkan anda dapatlah jawapannya betul. betul so kadang-kadang kita baca soalan baca jawapan dah hmm. diberi soalan dah diberi jawapan kita pilihlah mana yang berkenan. tapi jangan yeah. jangan tersalah pilih ha, so kita nak tanyalah anak-anak yang ada di rumah mm -hmm. siapa yang tak bercakap lagi tu siti nak okay, ke ha, ha? Ini ya? daripada kelas uh, Gryffindor. Hati Potter. Ha okey. Hati. Ini cikgu. Okey, nak tanyalah. Okey, SPM 2005 ni lapisan X dalam rajah di atas ialah Okey. Adakah B? Adakah C? Adakah D? Okey, so kalau macam ni soalan fakta direct, kita hmm. tak boleh nak kona-kona dah, hangpa eh. Yeah. Kita tak boleh dah. Kalau kita tak baca, tak tahu hmm maka kita akan tak boleh jawab. Betul. Sebab ha, tu dalam soalan geografi dia ada fakta direct. Kita tak boleh manipulate, manipulate. Kita tak boleh nak pusing-pusing-pusinglah. Betul. Ha, jangan balik ladu. jangan balik ladu buatlah pilihan ya. Yang tepat. Betul. Betul, betul. lah perlunya kita kenal pasti raja-raja yang biasa. Hmm. Ha, yang akan keluar dan kita akan familiar dengan dia. Biasa tengok raja tu kita akan tahulah. Yeah. Ha, so kita tengok apa jawapan dia. Okey. Yeah. Okey lapisan ialah iaitu aluminium okay. dan apa tu ha. cikgu aluminium silika dengan aluminium, silika dan aluminium. Ha. nak tahu beza dia hmm. lapisan sial duduk di atas lapisan, lapisan sima, sima duduk bawah. di bawah ha yeah. so dia ada dua lapisan dekat sini okey x tu di atas ya yeah. so, kena ingat kalau lapisan sial di atas lapisan sima di bawah yeah. ha okay. cara nak ingatlah yeah. okey terima kasih hati iaitu silika dan aluminium yes silika dengan ha? aluminium, aluminium. okey okay. SPM 2017 kita menggambar 12 tahun selepas itu okay hampir sama je cuma hmm. bentuk dan gambar berbeza maklumat berikut adalah sebahagian daripada struktur bumi ada sial dan ada sima, sima. lapisan manakah yang pada rajah satu boleh dikaitkan dengan maklumat tersebut so tadi sial dengan sima dia lapisan kerak bumi kerak bumi kerak yeah. bumi dekat mana dekat luar sekali ah dekat luar sekali di mana yeah. kat luar dia jawapan dia adalah a a cikgu ha a so yeah. dia hampir sama dia tanya berkaitan dengan sial dan sima fakta tu wajib kena pegang elok hmm. ha pegang sial sima pop simpan ha. dalam mantel, <laughs> mental mental ha, okey simpan dalam yeah. mental okey saya ha, so tak nak tanyalah nanti dia orang pun dah tahu dah betul okay. Soalan 2018. Hmm. Apakah ciri lapisan mantel dalam struktur bumi? Lapisan paling dalam, adakah Salah. paling dalam tidak suhu melebihi 5000? Salah. Tidak terdapat arus perolakan. Hmm. Ketemaran. Macam ia. 30 hingga 40 km. Macam ya juga. Ah ya. Yeah. Betullah. Si bijak kemain. Si. Yeah. Saya bagi begini. Okay. Kita fokus cikgu. Okey fokus. Okey harap anak-anak di, di di bersama <laughs> saya dengan anak-anak di rumah. Okey boleh fokus bila kita fokus kita akan dapat yeah. okey aku uh, yang baru belajar sebentar tadi pun dah fokus uh, boleh ingat alhamdulillah, alhamdulillah. tapi esok ya. belum tentu okey okey <laughs> okay, okay, jadi dengan itu terima kasih cikgu uh, okay. masa cikgu pun dah habis okey okay, saya teruskan saya teruskan boleh anak-anak ya, di -anak, bersama saya ni boleh follow okey ini menunjukkan bahawa kenapa saya keluarkan 2005 dulu hmm? lepas tu 2017 akhirnya okay, maksudnya benda itu adalah hampir sama. Fakta ni tidak akan berubah. Oh, dia tukar-tukar sikit je. Yes, tukar-tukar ayat, tukar-tukar maklumat tapi maklumat asas, fakta asas tidak berubah. Ini adalah benda yang betul real real. Ah hmm. uh, dia tak boleh berubah. Tak adalah uh, hari ni sial duduk dekat atas, esok sima pula duduk dekat atas tidak. Tak boleh. Benda yeah. tidak akan berlaku. Okey. Okey, okay. okay, saya teruskan. Okey, SPM 2019 2009 soalan struktur tadi soalan objektif. Okey, soalan ni dibagi rajah. Rajah ni kena familiar dengan anak-anak. Anak-anak eh, calon-calon kena Kena sentiasa. Faham. Kena ya. faham rajah ni kena tahu. Oh, ni rajah apa ni struktur bumi. Okey. Okay. Kalau okay. tahu, insyaAllah keluar soalan macam mana pun anda boleh jawab. Okey. Abdak ni soalan struktur. tadi objektif. Struktur dia bagi soalan saja dia tak bagi jawapan. Objektif hmm. dia bagi soalan, dia beri jawapan. Okey, dia soalan struktur biasanya soalan struktur 10 markah. Mhm. Okay, tadi satu satu markah. Ya. Yeah. Ni 10 markah. Berdasarkan rajah satu yang menunjukkan keratan rentas bumi. Ha dia beritahu dah keratan teras bumi namakan lapisan bumi bertanda x y dan z tadi ya? X kerak bumi mantel yeah. teras bumi teras bumi ha, ada tiga kan lah. cuma teras bumi ni terbahagi pada dua so dia yeah. nak tanya yang asas tiga tadi okey tiga markah mm -hmm. ha, tapi kena jawab betul tepat-tepatlah dia tak boleh slash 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 tak boleh Oh. Ha, katalah dia tak pasti X tu kerak bumi ke, mantel ke, teras. Atau teras. Ha, dia jawab kerak bumi slash mantel slash teras. Oh, dia bagi tiga-tiga sekali? Dia bagi tiga tak boleh. Okay. Terus automatik dia salah. Dia kena bagi satu jawapan je. Okey, satu jawapan je. Okey, itu tiga markah. Sebenarnya, lapisan bumi yang bertanda X pada rajah satu terbahagi kepada dua lapisan X. Lamakan lapisan tersebut tu yang saya sebut tadi, sial dengan Sima. Sima tadi. Ha, sama juga. Sial Sima itu hmm. adalah fakta yang penting. Ini dua markah. Nyatakan empat kepentingan lapisan bumi bertanda X pada manusia. Apakah kepentingannya? Empat markah. Hmm. Ha, di lava gunung berapi berasal dari satu lapisan bumi pada darjah Satu. Apakah lapisan bumi tersebut? Mantel lah. Sebab dia panas Betul. tadi. Kan? Dia keluar tadi. Betul. Ha, ini semua sekali. Ini membawa markah sepuluh. Markah. Ini oh. soalan struktur. Ini dah orang kata dah lulus dah. Betul. Ha. <laughs> Dia senang tapi kalau kita tak tahu fakta pun susah juga. Kita tak boleh yeah. kita terlenching. Okey. Ah so mm -hmm. saya teruskan kesan pergerakan plat tektoni. Apa kesan dia? Plat tektoni ni lapisan kerak bumi. Betul. Apa berlaku bila dia bergerak? Uh, tercetusnya uh, mungkin tercetusnya apa-apa pelbagai fenomena dan sebagainya kejadian yeah. yang secara langsung boleh menjejaskan kita sebagai manusia. Mm -hmm. Okey, semua orang tak nak kan. Tiba-tiba tengah duduk dalam studio gegang, gempa bumi. Ya. Yeah. Ha, okey akan menjejaskan kita lah aktiviti kita. Tapi alhamdulillah di Malaysia tidak ada gempa bumi. Hmm. Okey. Kita tengok apakah kesan dia? Proses pergerakan plat terbahagi kepada dua iaitu pertembungan. Hmm. Ah ha, tu dia, bertembung. Ini belaga Ya. Yeah. Macam dua biji kereta. Satu hmm. daripada kiri, satu daripada kanan, satu daripada kiri dia bertembung depan-depan. Hmm. Ah ha, di plat ini dia boleh bertembung. Itu dipanggil pertembungan. Mhm. Okay. yang seterusnya adalah Pencapahan. Berpisah. Mm -hmm. ha, bertemu dan berpisah. Tembong dengan capah. Nak ingat bertemu dan ber... Capah. Berpisah. Berpisah. Ha, bertemu dan ber... Pisah. Ha, ada pula bertemu dengan bercapah. <laughs> okay, Pertembungan dengan pen Cap capahan. pencapahan. Kulang balik. Pertembungan dan... Pencapahan. Yes. Bagus. Yeah. Apa di rumah anak-anak di rumah Syamim? Ha. Pertembungan itu macam mana? yang tu dia dari kanan ke kiri bertembung. Ah, oh, oh. Awak jangan jawab dalam aspek nanti kanan kiri bertembung. Cikgu ah, cikgu kalau saya kalau nak bagi kalau contoh. Dia lukis boleh cikgu. Ah dia lukis. Okey. Ah, Fist okay. bump. Ah Okey. Ha. Ah, jangan awak jawab dalam soalan SPM. Ah lukis kanan gambar. dengan kiri bertembung. Oh. Ah tak boleh. nanti nak bagi contoh, nak bagi faham. Okey. Ah, Okey. Ah pertembungan plat. Okey, plat lautan dengan plat lautan. Dua-dua duduk di laut. Hmm. Bertembung. Okey, akan menyebabkan jurang lautan dengan arka pulau. Kan dia biasa kat tengah-tengah laut dia ada pulau. Oh ya. Kan ha, ha. air tiba-tiba ada daratan. Ah. Ha. Sebab dia bertembung, bertembung dululah. dia duduk dalam laut, pelat yeah. tu duduk dalam laut. Ah, ha, ha, ah okay. menyebabkan timbulnya macam pulau dekat laut. Okay. Itu yang menyebutkan pulau Kenapa tiba-tiba ada daratan kecil uh -huh. ha, Sedangkan dikelilingi oleh air, air. Ha, Sebab berlakunya pertembungan Tapi pertembungan ini tidaklah berlaku sekelip mata Betul ha, Tak adalah hari ini kita duduk kat tepi pantai Esok kita tengok ada, -ada gunung kat tepi pantai Tak ada <laughs> Dia kan mengambil masa ribuan tahun ataupun jutaan tahun yep. okay. ha, Itu adalah uh, pelat lautan dengan pelat lautan mm -hmm. Pelat lautan dengan pelat berdua Satu duduk di laut, satu duduk di darat Okay, saya tak masuk kalah ni. Sebab murid-murid uh, dah faham. Pelat lautan ni duduk di laut. Yeah. Pelat benua ni duduk di darat. Okay. Uh, pelat lautan dengan pelat benua bertemu jurang lautan. Jurang lautan ni satu benua, satu laut. Hmm. Dia bertemu tapi yang satu ni dia lembik. Hmm. Dia lembik, dia turun ke bawah. Yang ni dia naik. Oh, okay. ha, okay. Ini menyebabkan wujudnya macam jurang lautan. Macam ada. Kan biasa kita jalan kat pantai, uh, Makin lama dia makin ke dalam, makin ke dalam, makin ke dalam. Tiba-tiba dia toho balik, apa cetek balik. itu oh. ha, dia panggil jurang lautan. Okey, Banjaran gunung lipat. Okey, Gunung lipat, gunung macam banjaran kita tengok. Macam banjaran titi wangsa itu. Ha, dia beli, ber... turun naik, turun, naik. naik. Tugur. Nah. Itu dia panggil berlipat. Ya. Yeah. Okay. Banjaran gunung lipat. Dan yang ketiga, plat benua dengan plat benua. Darat sama darat. Banjaran gunung lipat. Ini ha, kesan dia. Tapi saya ingatkan, setiap kesan yang berlaku ini adalah bukan mengambil masa yang singkat, dia mengambil masa yang lama. Lama. Lama ah, tak adalah. Hari ini kita duduk dekat tanah pamah rumah kita. Esok bangun tidur dekat puncak bukit tak. Oh, wow. Okey itu, itu sekali mata Mungkin kan. Okey, ha. ingat cerita up kot. Ah, cerita up kan. okey, ini adalah pertemuan plat. Oh, okay. Ini contohlah. Okey, ha. ini arka pulau. Oh. Kan laut ada darat. Cik, uh, kecil je kawasan tu. Ha, okey. Yang seterusnya adalah Banjarai Banjaran. Lah. banjaran hmm. Gunung Lipat. Dia nampak berlipat-lipat kan? Nampak yeah. macam berlapis-lapis itu. Okay, ini contoh. Okay. Ha, uh, jurang lautan saya tak jumpa gambar dia jurang lautan. Kita okay, Saya boleh rujuk dekat Google Image lah. Ini so, so soalan. Soalan, okey. <laughs> SPM 2010, soalan objektif. Apakah sebab berlakunya lipatan kerak bumi hmm. seperti pada rajah di atas? Hmm. Ah, ha, siapa nak jawab? Idaham, Idham Idaham Idham, ha, Ida ke? Ha, idaham. idaham. Ida Ham nak jawab. Adakah disebabkan pencapaian plat lautan dengan plat lautan? Adakah disebabkan pencapaian plat benua dengan plat benua? Pertemuan lautan dengan lautan? Okey, benua dengan benua, pertemuan. Dia ada dua. Satu pencapaian, satu pertemuan. So kita kena kena pasti dulu yeah. mana satu? Pertembung atau perpisahan? Berpisah. Temu atau berpisah? Ida Ham? Uh, bertembung dulu. Ah, uh, bertembung. Kalau bertembung, yeah. A dengan B otomatik? Salah. Salah buang. Ya. Yeah. Okey Tinggal C dengan D So uh, Darat dengan Darat atau laut dengan laut? Uh, laut dengan laut ikut. Laut dengan laut Okey Dah kemas Saya ikut jawapan uh, Saya sama juga cikgu laut Tapi dengan, macam mana nak tahu dia laut ke tak laut cikgu? Ha, macam mana nak tahu laut ke tak laut? Tak ada air kat situ ha, Tak ada air kat situ ha -ha. Kalau tak ada air Darat lah. Ha, darat lah. Uh, darat kot. Ha, darat. Okay. Ha. Hey, mana boleh ikut jawapan saya <laughs> <dam>? <laughs> Okay, kita tengok. Ha, okay. Pertemuan pelat benua dengan pelat ha. benua. Sebab dalam rajah tak ada air. Ha -ha. Ha, sebab kenapa kita kena boleh kena pasti dia tak ada air? Sebab... Sebab dah nampak macam batu-batu tu kan? Betul. Ha, so tak ada air. So, C kalau ada air mesti akan ada ikan kat situ? Yes, kalau ada mesti nampak duyung kat situ. Okay. So tak nampak duyung. So kedua-dua ni adalah pelat benua dengan pelat dua. Maksudnya, jangan kita boleh jumpa hmm. berpandukan pengamatan kita. Hmm. Pemerhatian kita, perhatikan rajah betul-betul. Yeah. supaya kita, kita tidak tersilap. Kadang-kadang kita mudah ah uh, apa uh, cakap? Ambil mudahlah. Ah oh, hmm. tak apa. Uh, ini betul lah ni. Tapi sebenarnya, dia cuba trail kat situ kita boleh tahu, okey ini adalah pelat benua dengan pelat benua kerana tidak ada dalam, dalam gambar rajah tidak menunjukkan adanya air. Ah okey. Ha, tu. Apa ni D lah. Okey. Dia kadang-kadang murid-murid dia tahu Hmm. Tapi disebabkan kurang pengamatan, kurang berhati-hati maka mereka tidak dapat menjawab. Bukan tak dapat jawab, salah memilih jawapan. Okey. Tadi pertembungan, sekarang hmm. pencapaian berpisah. Ya. Yeah. lautan dengan pelat lautan akan menyebabkan permatang tengah laut. Okey. Yang seterusnya lurah gelinciran. macam tadilah dia macam tergelincir. Satu ke bawah, satu, satu ke atas. atas. Ah macam tergelincir kan. Ah yeah. okey tergelincir. Lurah Gerinciran ini adalah hasil, dan guna bongkah terhasil daripada plat benua dengan plat benua. Plat benua benua berpisah. Plat lautan plat benua berpisah. Okey dia meregang, meregang. Okey macam ni gambar Rajah yang saya tunjukkan tu ada anak panah, kedua-duanya pergi ke arah perlainan. Ha, okey. Boleh? Boleh faham ya. Faris? Boleh go. Ah ha, boleh ha. ha so uh, Alifah. Alifah okey Alifah. Alifah okey Alifah. Alifah, okay, Alifah. Are you sure? Okay. ah, dia senyum Ah, siapa tu? Hati. Okay, go. Okey ah, faham ah? Faham. Okey, so kalau faham saya teruskan. Soalan lagi. Cikgu tak tanya pun Alisa. Sedih muka dia. Saya Cikgu tak, tanya saya ke? Ha, Alisa. Alisa faham Alisa? Faham cikgu. Ah, ha, faham cikgu. Ni marah dengan saya tu nanti ah, apa nanti. Habillah cikgu. Siap, ah, cikgu, siap cikgu nanti. Kena marah lepas <laughs> ni. Okey. Cikgu tak tanya pun saya. Ha, Dia okay. tak nak masuk kelas cikgu. Okey, SPM 2005 saya ambil lagi soalan lama. Ya. Yeah. Ha, ah, tetapi sebenarnya dia hampir sama je. Boleh dibawa ke tahun-tahun berikutnya. Mm. Bentuk buku bumi yang wujud kesan daripada proses pergerakan plat pencapaian. Kita ambil yeah. perkataan plat pencapaian ni. Ya. Yeah. Tadi kan bertembung dengan berpisah. Siapa ini adalah berpisah. Okey, adakah arka pulau? Arka pulau hmm. tadi tembung ke berpisah? Uh, kita berpisah, cikgu. Arka pulau tu berpisah atau bertemu? Bertemu. Bertemu. So, kita confirm. Arka salah. pulau tu salah lah yeah. sebab dia bertemu. Sekarang ini nak tanya berpisah. Mm -hmm. Kalau satu salah, kita buang lah. A ada satu. D pun ada. D pun ada satu, buang. Dah tinggal dua. Ya. Yeah. Okey, lurah kelinceran. Alah, tak tahu. Ber baru dia, cikgu tergelincir tadi. Haa. Ah. Aha. Tak ingatlah walaupun nampak cikgu tergelincir tadi. <laughs> ha, okay, kita biarkan dulu. Permata tengah lautan pun tak ingat. Banjaran Gunung Lipat dia bertembung. Betul. Empat confirm salah lah. C ada empat. Setinggal so, lah jawab. jawapan dia. Itu cara nak jawab. Kadang-kadang mm -hmm. fakta kita tak ingat semua. Tapi kita ada satu part-part yang penting kita ingat. itulah kita gunakan sebagai key, kunci. Yeah. Untuk mencari jawapan yang betul. Tak sampai seminit pun kita boleh dapat, dapat jawapan yang betul. Betul. Nah, ha, okay. So dia peruntukkan masa satu jam lima belas minit. Mm -hmm. Untuk empat puluh soalan. Dalam masa 15 minit kita boleh jawab dalam 40 soalan. Sejam? Apa nak buat? Ha, jangan tidur eh. Ha. Ha, jangan tidur. Sejam jangan tu boleh. Jangan tidur satu jam tu kalau satu ada Satu jam jangan tidurlah. Kita manfaatkan untuk kita cek balik adakah jawapan yang pertama kita berikan tadi adakah betul. Ha, kita cek ulang check balik. Cek balik ha, ulang balik Tengok, ha. tengok balik. Jangan tengok tidur. Balik. Jangan yeah. tidur. Okey, kan tidur lagi. Ha, tidur lagi. Tidur ha, lagi. Okey, dah selesai cikgu? Cikgu. Nyanyi sikit cikgu. Uh. Tak apalah, okey. SPM okay, okay. 2018. Ya, yeah, kita nak berhenti rehat dulu, Cikgu. Okey. Uh, uh, kan Cikgu cakap nak tidur tadi. Okey. Okey, Cikgu tidur dulu. Okey, uh. okay, <laughs> okay kepada anda semua. Jangan mana kita akan sambung balik bagi subjek geografi selepas ini dalam berhenti sukses SPM 2021. TV, KPM TV KPM Masih lagi menyaksikan singkat untuk sukses SPM 2021 bersama dengan saya Ahmad Nazri Baik kita dah tahu dah apa berpisah bertemu, bertemu. kan cikgu kan uhum. Dan sekarang ni kita nak tengok soalan bagi SPM 2018 18. Cikgu jom okay. tengok So 2018 uhum. dia bertanya tentang bentuk buku bumi yang terhasil akibat proses pergerakan plat pencapaian lagi. Ya. Yeah. Ah, tadi sebelum ni pencapaian. Ni pencapaian lagi. So kita yeah. kena sasa uh, alert. Ha dia glamour tentang pencapaian ni mungkin lepas ni dia akan keluar pertembungan. Ha, kita so tak tahu. Dia, tak tahu. Yeah. Ha okey. So dia tanya permata tengah lautan. Kita tak tahu banjaran gunung lipat confirm. Salah. Dia pertembung. Betul. Ha, so kita tandakan mana yang salah saat A salah. C salah. C salah tinggal B dengan D. arkah yeah. Arka gunung berapi? Arka gunung. Arka gunung berapi? Kan sama macam arka pulau tadi kan? Kan pulau oh, tu terbentuk okay. Ber di... Bertembung juga. Bertembung, bertembung. Jadi salah. So tiga tu salah. Mana tiga? D. Hmm. Jadi dah so, dapat so jawapan so dia? Dah dapat jawapan dia. Iaitu D. Eh, D pula. B. Tiga ha, puluh second. Tiga per hmm. saat ya? Boleh tahu. Tapi yeah. kita kena tahu fakta. Tak tahu kita tak boleh tembak-tembak. So kalau kita tahu, kita akan rasa alah mudahnya soalan lain. Hmm. Ha, okay, sebab kita menguasai. Kita menguasai kita menguasai kita akan dapat tahu Ter terus dapat teka dengan jawapan yang betul lah. Yes. Okey fenomena yang wujud akibat pergerakan plat. Uh -huh. Okey tsunami tadi plat tadi bertembung berpisah tadi. Yeah. Okey walaupun dia bergerak sikit dia macam kita menggeliat lah. Oh. kita ni umpama macam seekor lalat yang duduk di belakang kerbau bila kerbau tu menggeliat lalat uh -huh. tu akan dapat impak besar. Oh. Ah, macam kerak bumi ni bergerak, kita akan rasa. Cikgu? Ha. Kerbau menggeliat macam mana, cikgu kerbau eh? Kerbau menggeliat macam mana? <laughs> ha, mungkin dia er, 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 agak kan, sikit kan. Ha, nah, so. so okay. Ha, impak dia boleh menyebabkan tsunami. Tsunami pernah berlaku di negara jiran dan efek juga berlaku sedikit Betul. pada negara kita. Yeah. Ha, Okey. Ha, tsunami adalah akibat daripada gempa bumi di dasar laut. Hmm. Dia macam kita bakar mercun bola, pernah main mercun bola, kita campak dalam air. Bila mercon tu meletup, air akan melimpah keluar. Mm -hmm. ha, begitulah, bila gempa bumi di dasar laut, air ini akan tertolak selagi jauh mana yang boleh momentum yang ada. Yeah. Ha, itu akan menyebabkan tsunami. Negara kita ada kesan sedikitlah daripada kejadian tsunami yang berlaku pada tahun 2004. Okay, di negara jiran kita. Betul. Okay, tapi tidak secara langsung ke negara kita. Lah. Okay, syukur Alhamdulillah. Okay. Fenomena yang wujud akibat pergerakan plat yang seterusnya adalah gempa bumi. Pun hmm. tidak berlaku di negara kita. Syukur alhamdulillah tidak ada. Ha okay. Yang ketiga adalah letusan gunung, gunung berapi. berapi. Pun berlaku di negara jiran kita, tidak berlaku di negara kita lah. Tapi hmm. walaupun tidak berlaku di negara kita, kita kena tahu dan kita kena ber, berwaspada. Yeah. Sekiranya berlaku, kita tahu. Ha nengkah tak pernah tengok tsunami kan negara kita tak tahu. Oh air besar, jom kita beramai-ramai pergi ke pantai. Hmm. Tak ada knowledge. Bila tak ada knowledge, kita mudah terdedah dengan bahaya. bahaya. Okay. so, apa yang saya pesan dekat anak-anak murid saya, kita belajar geografi bukan sekadar untuk lulus peksa, cemelang exam, tapi kita untuk kehidupan kita lah pada masa akan datang. Kesan kepada manusia, dia ada kesan positif, kesan negatif, menggalakkan pelancongan, menggalakkan aktiviti pertanian, galak pelancongan kan gunung berapi kan dia bila dah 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 mati hmm. dia menjadi lokasi pelancongan orang suka tengok. Ya, okay. tak gambar semua. Ha, semua tenaga alternatif, ya. ha, Pelombongan sulfur ini adalah poin lah. Okey dalam periksaan uh, sebenar biasanya benda ni keluar dalam esei. Esai hmm. perlukan fakta, perlukan uh, contoh dengan huraian. Seperti mana yang saya maklum Untuk untuk lebih lanjut tahu tentang perkara-perkara ni boleh rujuk pada YouTube saya lah, channel YouTube, Mr.Pik channel. Okay. Sampai. Sambil-sambil. Okay. Kesan negatif mengorbankan nyawa. Ini kesan negatif kepada manusia. Hmm. Kemusnahan harta benda. Habis. Kereta rosak, jalan raya, rumah runtuh dan sebagainya. Kemusnahan kemudahan infrastruktur, jalan raya. Kemudahan air, kemudahan elektrik akan musnah lah. Ini saya senaraikan fakta dia. Kesan kepada alam sekitar. Kesan positifnya perubahan landscape. Hmm. Okey berubah lah daripada mungkin sebelum ni hutan bukan jadi pemandangan yang cantik. Ha, macam contoh Gunung Berapi dia menghasilkan uh, tasik pula dekat tengah-tengah kawah tu. Oh ya yeah, betul. Ha, macam dekat Indonesia dekat negara jiran. Yeah. Dekat, dekat negara jiran ada kolam yang cantik. Itu uh. ha, perubahan landscape. Itu kesan positif lah. Yeah. Kesan negatif ke flora dan fauna matilah Hidupan dengan haiwan ni. Hmm. Nah, lepas tu kemusnahan habitat flora dan fauna, haiwan dengan tumbuhan ni tak ada tempat tinggal. Mm hmm pencemaran mana alas kita asap debu dan sebagainya mm -hmm. akan mencemarkan Alah, apa kan langkah langkah kita nak kurangkan mm. risiko yang berlaku bila terjadi tsunami gempa bumi dan letusan gunung berapa memasang alat pengesan tsunami meletup je dekat dasar laut dah tahu dah ada siren ada SMS mm. alert apa semua kan mewujudkan zon penampan zon penampan ini adalah uh, tembok semula jadi daripada pokok bakau Kali oh, kita tengok tindakan laut kan ada pokok bakau. Ha? Bila ombak besar datang dilanggar pokok bakar momentum ombak tu dah berkurang. Ya. Yeah. sampai ke darat. Itu adalah zon pe penampan Latihan menghadapi bencana alam, kita tak pernah di Malaysia ni macam kita buat latihan ke ke kebakaran, yeah. kebakaran. Tapi latihan gempa bumi kita tak pernah tak pernah buat. Ha so mungkin kita perlu ada mungkin selepas ini untuk mengelakkan perkara-perkara buruk berlaku. Latihan menghadapi bencana alam tadi, kempen kesedaran kita kita tanam pokok bakau contohnya. Teknologi kalis gempa ni biasanya di negara-negara maju lah. Bangunan dia ada teknologi kalis gempa bila gempa bangunan tak runtuh. Dia ada stabilize dekat bawah tu. dia ya? tak tak runtuh lah. Okey. Ha ni soalan dia. SPN SPM 2012. Dia ada empat soalan. Berdasarkan gambar. Gambar adalah gambar tsunami. Okey. Ha contohlah. Apakah fenomena tu? Kalau tak tahu, tak boleh jawab. Yeah. Tapi biasanya familiar lah. Dan Betul. dia akan beri faktor apa, apakah kesan, apakah langkah. Faktor kesan, langkah, langkah. seperti mana yang saya dah gariskan tadi. Okey, boleh boleh uh, ulang balik lah nanti. Tengok balik. Okey, 2018 ditanya tentang gunung berapi. Oh. Dia bagi gambar. Nyatakan apa bumi yang menyebabkan berlakunya fenomena pada foto satu. So, tengok gambar-gambar apa. Takkan tak tahu kan? <laughs> ha, biasanya dalam soalan SPM, dia akan bagi gambar berwarna. Okay. Ha, so kita boleh dapat kena pastilah. Kalau hitam putih, kita pun tak tahu ni apa ni orang main mercun ke? Mm -hmm. Tak, ni adalah gempa, apa letusan gunung berapi. Gunung berapi. Ha, okay, apakah faktor yang mempengaruhi? Terangkan kesan. Kesan tadi seperti mana saya sebutkan mm -hmm. Terhadap alam sekitar. Tadi saya bagi uh, kepada manusia dengan alam sekitar. Tapi dia hanya tanya tentang alam sekitar saja. Mm -hmm. Berikan sama ada kesan positif ataupun kesan Negatif. Negatif. Okey. Potensi kawasan pada foto satu terhadap penduduk sekitar kepada yang saya sebut tadi pelancongan. Okey, pelancongan. Kalau luar tak nak mandi lumpur gunung berapi dan sebagainya itu adalah menjana pendapatan hmm. bagi penduduk sekitar. Okey. Okey itu adalah. <laughs> apa? Yang cikgu saya... itu gambar apa cikgu? cikgu terima kasih. Itu fenomena Lagu apa? Lah. Ini fenomena <laughs> uh, mengucapkan. Good luck Okey cikgu. Ah, okay. uh, orang kata rumusan daripada cikgu mengenai apa yang kita dah belajar hari ini cikgu. Silakan. Okey, rumusan topik ini adalah topik penting. Mhm. Mm pertembungan dengan pencapaian tadi, bertemu dan berpisah yep. dan tsunami, gempa bumi dan letusan gunung berapi adalah topik yang perlu diberi perhatian oleh calon-calon SPM 2021. Saya tak kata dia keluar, tetapi mm -hmm. kalau kita prepare awal, marilah macam mana pun kita boleh jawab. Jawab dengan sebaik yang boleh ya baik okay. baik terima kasih cikgu Fitri dan juga pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman Bentong Pahang semua okey eh? semua faham ah, faham. Faham. Mentang-mentang okay, okay. dah, dah, dah habis semua faham. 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 <laughs> Okey, apa, apa pun saya mau kini Didik TV mendoakan kejayaan adik-adik kita ni cikgu. Dan juga pelajar-pelajar di rumah semoga orang kata mendapat keputusan yang cemerlang dan sentiasa sihat. Amin, amin. Okey, kepada anda semua kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya dalam Road to Success SPM 2021. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye bye. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Hamzah bin Daksum, ayah kepada pelajar dan juga calon SPM tahun 2001 iaitu Muhammad Adam bin Hamzah, bersekolah di Sekolah Menengah Mazza Ismail Mentong. Harapan saya kepada semua pelajar dan calon SPM 2001 terutamanya anak saya lakukan yang terbaik, manfaatkan segala ilmu yang ajar oleh guru-guru yang telah mendidik anda. Hormati kedua ibu bapa dan orang tua yang paling utama lakukan yang terbaik kerana usaha itu tangga kejayaan Semoga dipermudahkan. Assalamualaikum, saya Ariza binti Midun, ibu kepada calon pelajar SPM 2021 Nur Alifah Liana binti Muhammad Nizam dari SMK Sulaiman Bentong. Untuk semua calon pelajar SPM 2021 khasnya untuk anak ibu Nur Alifah Liana binti Muhammad Nizam, selamat menduduki SPM 2021. Harapan ibu kakak buat yang terbaik Memfaatkan segala ilmu yang dipelajari sebaik mungkin Apa yang penting jaga solat Selebihnya kita berserah kepada Allah SWT Semoga kejayaan milik kalian semua